saya Nurul Hasyah binti Abdul Rasid. Saya komando BSM dari Fakulti Pengurusan Perniagaan. Saya mengucapkan terima kasih kepada UiTM Cawangan Pahang, fakulti saya iaitu OMSA kerana memberi sumbangan makanan kepada kami. Dan saya juga nak mengucapkan kepada ibu bapa saya, saya okey je, tak apa-apa, jangan risau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nur Hazirah binti Muhammad Adam. Saya komander BSM dari Fakulti Kejuruteraan Awam. Saya ingin mengucapkan terima kasih kepada UiTM untuk makanan ni semua. Dan pada siapa yang ada kat rumah tu, please stay at home. Kita orang semua okey je kat sini. Assalamualaikum. Saya Nomar Sita binti Muhammad daripada Fakulti Kejuruteraan dan merupakan komander Bulan Sabit Merah UiTM Pahang. Saya ingin mengucapkan terima kasih kepada pihak UiTM kerana telah menyediakan pelbagai kelengkapan kepada kami di sini, terutamanya makanan yang disediakan. Saya okey je dekat sini, dan kepada mereka yang dekat rumah tu, please stay at home. Saya Aisyaran Puteri binti Adnan daripada Komander Bulan Sabit Merah UiTM Cawangan Pahang Kempen Jengka daripada Fakulti Sains Gunaan. Saya di sini mewakili semua pelajar ingin mengucapkan setinggi-tinggi terima kasih kepada UiTM dan juga staff-staff UiTM yang sangat mengambil berat dan perhatian terhadap student yang masih tinggal di college. Hai semua, saya Nur Atira binti Muhammad Yusli daripada Komander BSM UiTM Pahang Kampus Jengka. Saya course office management. Jadi untuk yang kat rumah semua, tak perlu risau, kami semua kat sini semua cukup. Terima kasih pada semua yang telah bantu dan memudahkan kami kat sini.